Berani berpikir bebas. Siri ke-26. Kepercayaan, pilihan sadar atau warisan tanpa sadar. Kebanyakan manusia percaya bahwa kepercayaan yang mereka pegang hari ini adalah hasil pilihan pribadi. Mereka merasakan diri mereka sudah berpikir, menilai, membandingkan, lalu akhirnya memilih apa yang dianggap benar. Kepercayaan itu dirasakan lahir daripada kesadaran dan kebebasan intelektual. Namun persoalan yang tidak ditanya ialah, adakah proses itu benar-benar bebas, atau sekadar pengesahan kepada sesuatu yang telah diwarisi sejak awal kehidupan? Persoalan ini bukan bertujuan merendahkan manusia atau memperlekehkan kepercayaan sesiapa. Ia bertujuan memahami satu perkara yang lebih asas. Bagaimana kepercayaan terbentuk dalam diri manusia, dan sejauh mana manusia benar-benar mempunyai ruang pilihan yang tulen dalam proses tersebut. Untuk memudahkan pendengar memahami alur perbahasan ini, saya pecahkan perbahasan menjadi 7 bahagian. Selamat mengikuti dengan cermat dan hati yang lapang. Pertama, keadaan awal manusia, tiada titik mula yang neutral. Untuk sesuatu itu dipanggil pilihan, seseorang perlu bermula dari kedudukan yang relatif neutral. Namun realitinya manusia tidak pernah bermula dari titik kosong. Sejak kecil sebelum kemampuan berpikir kritis berkembang, seseorang telah diperkenalkan kepada konsep benar dan salah, baik dan buruk, suci dan tercela. Semua ini diserap melalui keluarga, pendidikan awal, budaya, dan persekitaran sosial. Seorang kanak-kanak tidak memilih nilai yang diajarkan kepadanya. Dia menerimanya sebagai realiti. Pada tahap ini, kepercayaan bukan hasil pertimbangan, tetapi hasil penanaman. Apabila dewasa, kepercayaan yang sama sering dianggap sebagai pilihan, walaupun asasnya telah dibina jauh, sebelum individu itu mampu menyoal atau menilai secara bebas. Jika sesuatu telah ditanam sebelum seseorang tahu bagaimana untuk memilih, sejauh mana ia masih boleh dianggap sebagai pilihan. Kedua, ilusi pilihan, memilih dalam rangka yang telah ditetapkan. Ramai yang berkata, saya memilih kepercayaan ini selepas berpikir, namun perlu diperhatikan dengan jujur. Berpikir dalam lingkungan apa? Selalunya proses berpikir itu berlaku dalam rangka kepercayaan yang sama, bukan di luar daripadanya. Individu menilai hujah, teks, dan pandangan menggunakan nilai dan premis yang telah dibentuk oleh kepercayaan asal itu sendiri. Ini mewujudkan satu kitaran tertutup. Kepercayaan digunakan untuk menilai kepercayaan. Apa yang selari diterima, apa yang bercanggah ditolak. Proses ini memberi rasa seolah-olah seseorang telah membuat pilihan rasional, sedangkan apa yang berlaku hanyalah penapisan maklumat untuk mengekalkan kerangka sedia ada. Pilihan sebenar memerlukan keberanian untuk keluar daripada rangka asal. Namun itu jarang berlaku, kerana keluar daripada rangka bukan sekadar intelektual, tetapi emosional dan sosial. Ketiga, faktor geografi dan masa. Kebenaran yang mengikut tempat. Satu realiti yang sukar dinafikan ialah kepercayaan manusia sangat berkait rapat dengan tempat dan masa kelahiran. Jika seseorang dilahirkan di negara yang berbeza, besar kemungkinan kepercayaan asasnya juga berbeza. Jika dilahirkan beberapa ratus tahun lalu, kepercayaannya hampir pasti tidak sama dengan kepercayaan hari ini. Persoalan penting timbul di sini. Jika kepercayaan benar-benar hasil pilihan rasional individu, mengapa ia begitu konsisten dengan latar geografi dan zaman? Mengapa kebenaran begitu selari dengan kebetulan kelahiran? Hakikat ini menunjukkan bahwa kepercayaan bukan bermula daripada pencarian bebas, tetapi daripada konteks yang diwarisi. Jika ada pilihan, ia berlaku kemudian dan seringkali dalam lingkungan yang sangat sempit. Keempat, psikologi manusia. Otak tidak mencari kebenaran tetapi keselamatan. Dari sudut psikologi, manusia tidak direka untuk mencari kebenaran mutlak. Otak manusia berevolusi untuk memastikan kelangsungan hidup dan keselamatan sosial. Dalam konteks ini, kepercayaan berfungsi sebagai sistem kestabilan dalaman. Ia memberi makna, arah, dan rasa kepastian. Apabila kepercayaan dicabar, yang terasa terancam bukan sekadar idea, tetapi identiti dan keselamatan emosi. Sebab itu reaksi manusia terhadap persoalan kepercayaan sering bersifat defensif, bukan analitik. Hujah dibalas dengan emosi bukan dengan penilaian rasional. Kelima, mengapa manusia merasa mereka telah memilih? Adalah tidak adil untuk mengatakan manusia langsung tidak berpikir.
Ramai membaca, mendengar ceramah, menonton perbahasan, dan berbincang. Namun pemilihan maklumat jarang berlaku secara neutral. Sumber yang dipilih biasanya selari dengan kepercayaan asal. Pandangan yang mengesahkan diterima, manakala yang mencabar dianggap sesat, berbahaya atau tidak layak didengar. Proses ini mencipta ilusi pilihan. Seseorang merasakan dirinya telah menilai pelbagai pandangan, sedangkan yang sebenarnya berlaku ialah pengukuhan kepada apa yang telah lama dipercayai. Rasa aku telah memilih wujud, walaupun asas kepercayaan tidak pernah benar-benar dipersoalkan dari luar kerangka asal. Dalam banyak keadaan, apa yang dipertahankan manusia bukanlah kebenaran itu sendiri, tetapi ketenangan batin yang datang bersamanya. Keenam, pilihan sebenar itu jarang dan menyakitkan. Pilihan sebenar bukan sesuatu yang selesa. Ia jarang berlaku karena ia menuntut harga yang tinggi. Memilih secara tulen bermakna sanggup berhadapan dengan ketidakpastian, kehilangan identiti lama, dan kemungkinan ditolak oleh komuniti sendiri. Seseorang yang benar-benar memilih perlu berani berkata, "Aku mungkin salah," dan hidup dengan ketidakpastian itu untuk satu tempo yang panjang. Inilah sebab mengapa pilihan sebenar sangat jarang. Kebanyakan manusia lebih selesa mempertahankan warisan mental yang sedia ada, daripada melalui kegoncangan dalaman yang mendalam. Jika sesuatu kepercayaan tidak pernah benar-benar menggoncang diri seseorang ketika dipersoalkan, besar kemungkinan ia bukan hasil pilihan, tetapi warisan yang dipertahankan. 7 atau penutup. Kejujuran terhadap proses. Menyadari bahwa kepercayaan banyak diwarisi bukanlah satu penghinaan terhadap manusia. Ia adalah pengakuan terhadap sifat semula jadi kita. Manusia adalah makhluk sosial, emosional, dan terikat dengan konteks. Kepercayaan terbentuk melalui proses yang panjang, bukan semata-mata melalui rasionaliti murni. Persoalan sebenar bukan siapa yang benar atau salah, tetapi sejauh mana kita jujur terhadap proses bagaimana sesuatu kepercayaan itu terbentuk dalam diri kita. Kejujuran inilah yang membuka ruang kepada dialog yang lebih matang dan kurang bersifat defensif. Akhirnya, soalan yang wajar kita ajukan kepada diri sendiri bukanlah apa yang aku percaya, tetapi adakah aku benar-benar memilih atau sekadar mempertahankan apa yang telah lama ditanam dalam diriku. Berani berpikir bebas. Sir Moza